KPM. Salam sejahtera. Anda sedang menonton slot sukses SPM 2022 bersama dengan saya, Sean Stevens, selaku pengacara anda. Dan untuk hari ini, mata pelajaran kita adalah matematik bersama dengan cikgu. Haha, kalau anda nak tahu, jom kita tengok dulu terlebih dahulu profil guru. <susuk> Dan bersama kita pada hari ini adalah Cikgu Azman. Hai Cikgu. Hai Sean, apa, apa, khabar? Khabar baik Cikgu, Cegu, pula. Macam biasa, sihat-sihat selalu. Ya, yeah, dan juga handsome. Okey, baiklah Cikgu. Kita juga ingin kenalkan juru bahasa isyak kita pada hari ini iaitu Cikgu Shazlin. Hai Cikgu. Apa khabar Cikgu? Dah makan Cikgu? Okey, terbaiklah cikgu. Okey, dan balik semula kepada cikgu Azman. Ya, yeah. Hari ini mata pelajaran kita adalah matematik. Dan yeah. uh, bukan kita berdua sahaja dalam studio. Kita juga ada murid yang akan bersama kita dalam talian. Tapi siapakah mereka? Jom kita tengok. Hai semua! Ah, itulah dia muka-muka yang akan bersama kita pada hari ini. Boleh tak cikgu kenalkan mereka kepada kita semua? Okey, boleh Shaun. Okey. Lelaki handsome kacak bergaya. <laughs> Namanya ialah Mitten Raj. Ya, di sebelahnya berkaca mata hitam, berkaca mata hitam putih. Okay. Nurul Fatihah Syahira. Di bawah sana, okay, berkaca mata juga Ariana Alexandra dan juga seorang lagi adalah Ainur Alia. Kesemua mereka daripada SMK Puncak Alam 3 sekolah saya. Okey, baik cikgu. Dan saya ada soalan untuk anda semua. Adakah anda bersedia untuk pembelajaran kita pada hari ini? Bagi thumbs up sekiranya dah sedia. Okey. Baiklah cikgu, apa yang kita akan belajar ini? Hari ini kita akan belajar satu topik yang baharu dalam silibus kita, ya. KSSM iaitu insurance. Okey. Ah, ha, dalam topik insurance dia sorry, dalam topik silibus baru ni dia banyak topik, ya. tapi insurance adalah satu daripadanya. dan sangat penting dan sangat berpotensi diuji dalam peperiksaan kita nanti. Okey, baiklah cikgu, jom kita mulakan. Boleh. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Shaun. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua anak-anak di luar sana? Di, di, mana saja anda berada? Bersama dengan saya Cikgu Azman bin Saad. Lebih dikenali sebagai Azman Rizki dengan tag nya matematik itu kacang je. Okey. Saya daripada SMK Puncak Alam 3. Alright. Pada hari ini kita akan belajar tentang tajuk insurans. Bab 3 tingkatan 5. Yang mana tajuk ini amat penting dan berpotensi diuji oleh SM. Kerana apa? Kerana ialah silibus baru contoh macam tahun lepas Sean ya yeah. tahun lepas SPM kali pertama SPM KSSM soalan huh? ini masuk tetapi ah. dua markah sahaja okay. tahun ini mungkin lagi banyak markahnya kita hmm. tak tahu kerana saya tak tahu soalan akan bertukar okey sekarang kita tengok yang pertama sekali untuk memahirkan topik insurans ini pertama sekali kita mesti tahu tentang terma-terma utama dalam topik ini okey antaranya ialah risiko okey co-insurance deductible okey musibah dan sebagainya okay. yeah. jadi kita kena tahu semua tu Okay. Alright. Jom kita tengok. Okey, sebagai ini sebagai sukses. Mereka semua sudah belajar, sudah bersedia, apatah lagi sekarang dah dia sebagai dia agak orang just just, just around the corner, okey. jadi mm -hmm. Jadi sepatutnya mereka sudah mahir tentang topik ini. Jadi kita lihat soalan yang pertama, apakah yang dimaksudkan dengan risiko? Apa itu risiko? Jadi semua pelajar mesti tahu apa itu risiko. Jadi okay. ada tak pelajar-pelajar di, di studio, okay, dah di mana-mana rumah, cuba jawab. Antara itu, apakah yang dimaksudkan dengan risiko? Kita jawapan A, B, C dan D. Okay. Soalan kertas satu ni, Sean. Uh -huh. Jika boleh, setiap soalan maksimumlah dua minit. Jika boleh. tidak, risiko tak cukup masa. Ah. Ha, jadi Okey, so apa jawapan di sini? Anak-anak semua, boleh tunjuk jawapan C ke A ke B ke silakan. Aku nak cuba. Ah, ha, boleh tulis atas kertas, tunjukkan kepada kawan-kawan. Kawan, -kawan. Okey, silakan. Mr. Raj. Jawapan dia B. Okey, jawapan dia B. Okey, thank you Mr. Raj. Okey, alright. So, Sean dan anak-anak semua, risiko adalah musibah yang berlaku tanpa dirancang dan melibatkan kerugian. Itu masuk risiko dalam insurans. Okey. Okey, kita pergi ke yang kedua. Seseorang pemilik kenderaan bermotor, okey bila berlaku kemalangan, mereka automatik kena tanggung RM400. Ah, ha, kenapakah berlaku kadang begitu? Ah, ha, kenapa? Sebabnya kenapa? Okey. Tapi soalan ini bagi tanya antara berikut yang mana yang bukan, yang kecuali. Semua ini adalah menyebabkan kita kena tanggung 400 tapi ada satu yang bukan. Apakah bendanya? Okey, jadi sini pelajar kena tahu. Untuk perkara ini, okey ada empat perkara yang akan menyebabkan kita kena tanggung RM400. Yang pertama sekali lah apa dia? Okey, contohnya saya. Okey, ada kereta dipinjam oleh Shaun. Mhm. Mm bawa kereta saya accident. Ah, oh. saya kena tanggung RM400 pasal Shaun. Yeah. Kerana apa? Nama Shaun tak ada dalam insurans saya. Ah, ha, itu satu sebab dia. Yeah. Yang kedua, katakanlah Shaun ni adik saya contohnya. Mm -hmm. Shaun pinjam kereta saya, accident juga. Tapi nasib baik Shaun ni ada isu ada nama ada insurans saja. Yeah. Tapi malangnya Syam baru 28 tahun contohnya. Oh. Ah ya. ha, jadi berusia bawah 21 tahun pun akan kena juga tanggung insurans 4 tidak tebal 400 ringgit. Ya. Yeah. Okey. Yang ketiga dan keempat ialah yang ada lesen P dan lesen L. Mhm. Uh -huh. Okey, itulah empat benda yang mana bila berlaku apa-apa tanggunglah 400 dahulu. Yeah. So dalam kes ini dia minta yang kecuali. So yang manakah dia? Okey. Alright, so dekat sini apa yang kita kita buat kalau kita pandang kan? Okey, lesen P confirm kena. Okey, berusia kurang. Kena. Yang inilah. Bila pemandu tak ada lesen memandu, apa jadi? Memang ah. tak ada kena insurans pun. Yeah. ah, okey, itu yang pertama. Jadi pelajar kena baca, kena faham betul, -betul apa sebab-sebab itulah. Ya. Yeah? Mm. Okey, kita tengok yang ketiga. Apabila kita membeli insurans motor khususnya, okey, kita kena tahu apakah yang akan dinilai oleh syarikat insurans sebelum kita menetapkan kadar premiumnya. Okey. Jadi soalan yang ketiga ini, apakah faktor-faktor yang menentukan kadar premium polisi pihak ketiga bagi insurans motor. Okay. insurans motor ni ada ada tiga tiga jenis. Yeah. komprehensif uh -huh. pihak ketiga kebakaran kenderaan dan juga pihak ketiga sahaja. Kita yeah. selalu dengar first party, third party semua tu. Itulah benarnya. Jadi oh. dalam pi, dalam pihak ketiga ni, third party ni, apakah yang akan dipandang akan dinilai oleh insurans untuk menetapkan kadar premium. Yeah. Okey, anak-anak di studio, cuba oh, belum kata cuba lagi. Dah ha, Okey, so okay, silakan Fatihah kan. Syahira Um si Okey, C. Alright. Cahirah kata C. Dua, okay, tiga, empat. cek-cek tengok ya? Yang pertama sekali, untuk pihak ketiga ke memang ke semua insuran lah. First kali mereka tahu, perlu tahu ialah lokasi di mana lah. Ya. Yeah. Okey. Yang kedua lah, kapasiti ini kena tahu di mana. Okey. Yeah. Dan yang ketiga lah, diskaun lah. Diskaun kena tahu. Sebab mm. kita dapat diskaun bila kita beli insuran, tahu berapa potongan kita dapat. Satu lagi lah yang kadar ini. kadar yang hendak dibeli ini, dia hanya diperlukan ketika nak beli insurans first party, komprehensif. Dan juga insurans second party. Kita panggil insurans pihak ketiga kebakaran kecurian. Yeah. Tapi untuk pihak ketiga sahaja, tak kisah. Dia tak pandang itu. Ah. Hanya pandang kenderaan itu di mana dan yeah. berapa sisi enjin sahaja. Yeah. Itu saja. Jadi di sini, nombor satu tidak betul. Mm. Jadi kita tengoklah. Selanjutnya kita menjawab soalan. Nombor satu tidak betul. Jadi tak perlu saya A eh, dan B dia kompon salah. Yeah. Tinggal lagi adalah C dan D sahaja. Mm. D pun ada satu juga. Ah. Ha, so, tak boleh fikir banyaklah tahu dah jawapannya C ah. okey alright jadi kita kena bijak apa tu memilih soalan okey cuba menghapuskan jawapan supaya kita cepat tangkap okey soalan berikutnya yang keempat Ha, ini soalan bentuk masalah sikit. Yeah. Kebat. Nampak macam kebat lah. Ada pelajar tengok soalan panjang ni, kebat. Bila ah. kebat, susah. Bila susah, tak jawab ataupun tembak sahaja. Oh. Okey. Jadi soalan ini, walaupun nampak panjang, jadi murid-murid perlu baca. Okey, cari keyword dia. Okey, Encik Mukris membeli insurans berjumlah RM180,000 untuk melindungi rumahnya yang ditaksikan bernilai RM300,000 dengan perjanjian co-insurance 80-20 dan deductible RM5,000. Mm Jika rumahnya telah musnah sepenuhnya dan satu kejadian kebakaran, hitung jumlah pembahasan yang akan diterima olehnya. Ha, dalam topik insurans ni ada satu topik namanya co-insurance iaitu perjanjian perkongsian. Bila berlaku apa-apa, kita akan sama-sama kongsi rugi itu. Ha, barulah kita boleh claim insurans. Yeah. Okay. Jadi, di sini kesnya adalah insurans kebakaran. Okay. Tetapi rumah ini telah musnah 100%. Hancur tak nampak apa-apa. Oh, yo. so, berapa dia boleh claim? Mm -hmm. okay. Jadi, pelajar, pelajar, kita ada jawapan A, B, C, D. Okay. Sebelum saya tanya dulu. Untuk insurans yang kemusnah habis ni, ...keluar yang mudah saja. Bila musnah 100%, Okay. Pengiraan insurans sangat mudah iaitu jumlah yang dibeli oleh pemegang polisi hanya perlu tolakkan dengan deductible saja. Boleh faham? Okey. Jika rumah musnah 100%, mm -hmm. jumlah insurans yang akan boleh dituntut adalah jumlah yang dibeli tolak dengan jumlah deductible sahaja. Di dalam kes kita tengok dalam ni. Okey, dia beli berapa? Ha, kita tengok soalan, tahu dah. Dia membeli 180,000. Okey, kemudian berapa deductible-nya? RM5,000. Bila rumah hancur musnah 100% segala-galanya, inilah kena buat iaitu Jumlah dibeli tolak dengan deductible. Di dalam ni apakah jawapannya? Okey. Yang 300,000 tu 80 tu hanya just untuk okay, mengganggu saja pelajar-pelajar kita. Oh, okay. Sebab okay. ada pelajar yang terfikir lebih sikit. Yeah. lebih sikit. Dia nampak je tu. Alright. So apakah jawapan soalan nombor 4 ini? Anak-anak cuba. Ya, yeah, siapa yang nak cuba boleh angkat tangan. Keluar saya tadi ialah. Ah, okay, ha, silakan Milton. Jawapannya uh, C. Okey, C. Okey, macam mana kawan-kawan yang lain? Tiga orang okay. yang lain tu. Ada tak jawapan yang lain? Sikit daripada, daripada Mitten. Kalau ada, boleh, boleh cuba angkat tangan, boleh tahu jawapan. Kalau salah, kita betulkan. Kalau betul, kita puji. Okey, Fatihah. Silakan. Apa jawapan Fatihah? Saya dapat D. Okey, D. Okey, saya tanya. Kenapa Fatihah dapat jawapan D? Boleh, hmm. boleh, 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 boleh bagi pandangan. Okey, alright. Adalah pengenalan ni kan? Okey, tak apa Fatia, tak apa. Ya. Okey, alright Fatia. Tak apa. Thank you Fatia, thank you Mitan. Okey. Macam sekat tadi sebelum tadi, okey, mm -hmm. murid, murid semua, Fatia, Alexandra semua, ni, ingat ya, bila rumah kita musnah 100%, 100%, mm -hmm. tak kisah beli cukup ke tak cukup kan? Cara tolaknya ialah jumlah insurans yang diberi tolak dengan deductible sahaja. So dalam kes ini, dia membeli 100 sampai 1000 10, ringgit. Yeah. Deductible ialah 5000 ringgit. Jadi jumlah yang boleh claim adalah 100 RM75,000. Tolak sahaja. Okey. Kenapa Fatih dapat berbeza tadi? Kerana Fatih memikirkan dia perlu menggunakan formula co-insurance. Ah. Ha, itu kalau kalau rumah itu tidak musnah sepenuhnya. Baik. Kalau musnah sepenuhnya, yang dibeli tolak jatuh sahaja. Senang sangat saya senang, -senang, kan? senang, okay. Cikgu. Alright. Terima kasih, Cikgu. Dan sekarang kita akan berhenti seketika kembali semula selepas ini di slot sukses SPM 2022. Didik TV KPM Didik TV KPM Salam sejahtera anda sedang menonton slot sukses SPM 2022. Mata pelajar kita pada hari ini adalah matematik dan kita dah tahu dah apa itu insurans dan juga soalan potensi yang akan keluar bagi kertas SPM nanti. Tetapi cikgu sebenarnya saya nak tanya apa itu insurans hayat dan juga insurans am. Okey, terima kasih Sean semua pelajar sebenarnya tahu hmm. apa bezanya isu am insurans insur hayat ni yeah. okey kerana benda ni penting dalam kehidupan kita hmm. okey jadi saya akan tunjuk sini lah, bersama supaya soalan juga okey kerana benda ni memang penting ah. okey alright jadi teruskan saja kita lihat hari ini lah kepentingan insurans dan khususnya insurans hayat okey baik okey kita so, tengok soalan pertama macam Syam tanya saya tadi, mm -hmm. apakah perbezaan antara insur hayat dan insur ini? ni? Yeah. Di inilah dia. Setiap pelajar mesti tahu tentang perbezaan ini kerana soalan ini pun berpotensi diuji dalam peperiksaan kita. Mm -hmm. Okay, jadi kita dah belajar tentang insur hayat dan insur am, apa jenisnya, okay, apa, apa? Jadi ada perbezaan yang jelas antara dua insur ini. Okay, jadi soalan pertama kata senaraikan tiga perbezaan antara insur hayat dan insur am. Cadangan saya Sean kepada yeah. anak murid kita sebagai calon SPM apabila diminta tentang perbezaan persamaan ini bagus buat bentuk jadual. Ah. Asyik so, nampak lebih jelas. Yeah. Okey, waktu itu kita macam sama ni kena buat panjang-panjang. Okey, mm. kita buat untuk jadual. Begini. Kita buat jadual, okey, kita nak tuliskan. Aspek apa tak tengok. Kemudian ijrah hayat, ijrah am. Apa beza dia? Okey, kita lihat perbezaannya. Okey, oleh so ini soalan ini adalah sukses SPM. Budak-budak sudah bersedia untuk exam ni. Ya. Mereka sanya, sudah cukup ilmu. Hmm. Jadi saya tanya pelajar-pelajar kita, apakah perbezaan insya-Allah -insya -insya? dan Silakan. Saya nampak uh, Alia tengah cakap tadi tapi tak pasti dia nak jawab ke tak. Tak apa, kita buka kepada semua. Siapa yang nak jawab tu angkat tangan terus ya. Okey, saya so, cuba. Ha, silakan. Alright. Ayah, -turn -turn lagi. Okey, silakan aspek dia uh, perlindungan uh, tempo uh, manfaat okey terima kasih mitton okey mitton hanya butuh aspek saja okey thank okay. you mitton okey alright jadi saya cerita sini mm -hmm. jadi yang pertama macam cakap tadi segi aspek manfaat dia ya yeah. dalam insurans hayat okey manfaatnya ialah begini kita akan dapat sejumlah wang mm. okey contoh saya saya insurans hayat berlaku apa-apa pada saya waris saya akan terima sejumlah wang okay. yang akan mereka gunakan untuk menurunkan hidup mereka. Mm -hmm. Okey. ataupun saya ada insurans hayat, satu hari saya kemalangan, putus kaki. Oh. Nak bekerja tak boleh. Jadi yeah. insurans yang saya gun akan gunakan untuk menurunkan hidup saya. Beli kaki palsu ke sebagainya. Mm -hmm. Okey. Tetapi insurans berbeza. Dia akan dapat bentuk ganti rugi. Contohnya mm -hmm. kereta saya accident tadi, mm -hmm. bam langgar. Saya hantar ke bengkel. Saya tak dapat duit. Tapi apa saya dapat? saya dapat balik kereta sudah siap dibaiki. Ah uh, ha, ataupun saya pergi bercuti, saya beli insurans perjalanan. Kena curi bagasi saya. Saya tak dapat duit, tapi saya dapat balik gantian bagasi tersebut. Yeah. Ha, itu perbezaan yang pertama. Mm -hmm. Okay, insurans am ni tak semestinya berdapat sejumlah wang, tapi insurans kehayat memang dapat sejumlah wang. Ah ha, okay, okay. itu yang pertama. Yeah. Yang kedua pula adalah segi uh, tempoh masa dia. Mm -hmm. Okay, saya nak tanya seorang pelajar lah. Okay, siapa yang boleh, boleh boleh ceritakan sikit, elaboratekan sikit, terangkan sikit. Macam mana perbezaan antara insurans hayat ni untuk tempo? segi aspek tempoh? Apa beza mereka berdua ni? Hayat macam mana? Insuran macam mana? Silakan. Ada tak cuba jawab? Ya, ada yang nak cuba jawab. Boleh je angkat tangan. Okey. Nampaknya mungkin mereka malu sikit untuk jawab. Ah, Okey, okay, ada juga. Ah, no okay, silakan, Fatihah. Untuk Hayat, dia kontrak jangka panjang. Okey. Okay. Terima kasih. Okey, terima kasih Fatia. Okey. Okey, itu ya. Anak-anak yang berada di Google Meet yang di luar sana. Perbincangan kedua adalah tempo. Insurans hayat mempunyai tempoh masa yang yeah. panjang. Mm. 5 tahun, 10 tahun ataupun 20 tahun. Okay? Tapi insurans am, tempohnya adalah setahun ataupun kurang lagi. Ah, ah contoh okay. macam Sean kan, pergi bercuti. Hmm. Contoh kata Sean bercuti, daripada Sri Pentas terbang ke Perancis. Sebenarnya. Ah, wow. Tiga oh. hari saja. Yeah. So insurans tersebut akan dikabut dari Sri Pentas, Sean mm. ke Perancis dan balik semula ke Suri Pentas, habis. habis. Tiga okay. hari-tiga hari je lah. Ah. Ah, tapi insurans hayat ni tempohnya panjang. Ya. Ah, okay, biasa. Dan insurans umrah blood yang lain-lainnya biasa setahun. Insurans mm. motor, insurans kesihatan semua biasanya setahun lah. Ya. Yeah. Okey. itu yang kedua segi tempoh. Okey, yang ketiga dari segi uh, coverage dia, perlindungannya mm -hmm. Insurans hayat ni cover apa? Okey, insurans hayat ni covernya lah tiga benda ya. Kematian, mm. okey, kecacatan kekal dan juga penyakit kritikal. Tiga tu saja. Okey. Tetapi insurans am pula dia cover ikut jenis insurans. Kalau kita beli insurans motor, cover hmm. motor je lah. Kalau insurans ah. kebakaran, tentang kebakaran saja. Yeah. Kalau insurans perjalanan, tentang perjalanan saja. Itu perbezaan dia. Okey, faham eh? Right? Okey, satu lagi. Kalau rasa kata minta satu lagi. Hmm. Siapa boleh bagi alasan? Mungkin segi premium ke macam mana? Okey ya. Mungkin dari segi premium ikut uh, kalau tak silap saya untuk insurans hayat tu saya cuba kalau salah jangan marah Tak marah. Okey, untuk insurans hayat tu pembayaran uh, apa nama ni pembayaran uh, premium dia adalah setiap bulan bulanan okay. untuk insurans am adalah sekali setahun Okey, yeah. thank you Sean. Nampak macam Sean ada ada insurans banyak eh. Tahu benda okay, ya. tu? Ha okey. Okay, <laughs> bagus. Okey. Ramai orang kata uh, isu ni merugikan. Sebenarnya dia <laughs> sangat menguntungkan kita lah. Yeah. Okey. cuma kita tak nampak saja. Mm uh -huh. Okey, itu yang pertama, aspek perbezaan. Okey. Sekarang kita tengok pula kenapa insurans amat penting dalam kehidupan kita? Okey. Ada tiga sebab kenapa ini penting. Mm -hmm. Okey, yang pertama sekali ialah sebagai bantuan kewangan. Okey, kalau kita hilang upaya kena penyakit kritikal atau kematian, apa kita tinggal waris kita? Inilah tujuannya. Ya. Yeah. Okey, yang kedua kalau kita ni terpaksa berhenti kerja kerana putus kaki ke apa semua buta ke, ini mm -hmm. benda Duit ni gunakan untuk perniagaan hidup. Okey, nak bayar hutang piutang, scope memang seterusnya. Okey, yeah. dan yang ketiga adalah sebagai pampasan. Okey, kita kita buat kerja, kita rugi apa apa tiba-tiba dia tak dia dia tak dikasih sakit ke? Inilah benda Mm -hmm. Ada tabungan dia. Okey, itu kepentingan dia. Okey, seterusnya kita tengok lagi. Apakah yang perlu kita pertimbangkan? Nak beli ini boleh beli apa banyak mana tapi kita kena pertimbangkan. Okey, apa yang kita pertimbangkan? Yang pertama sekali nak kena tahu berapa jumlah kita nak kena, kena perlukan. Mm -hmm. Okey, yang kedua ialah fahami skop skop dengan termal positif. Sebab syarikat insurans ni banyak. Yeah. kalau letak syarikat macam macam. Kita kena baca lah betul-betul. Faham betul-betul. Dan yang ketiga adalah bandingkan premium dan manfaat. Kadang-kadang kita bayar sikit tapi manfaatnya banyak. Mm. Tapi kadang-kadang kita bayar banyak tapi manfaat sikit. Kena tahu. Dan yang paling penting sekali lah. Elakkan benda bint yang tak perlulah. Yeah. Okay, supaya tak membazir. Ha, okay, itu cepat dia. Okay. So, insurans hayat ini. Okay, nak kiranya semua orang kena tahu. Khususnya calon SPM lah. Okay. So, murid-murid di luar sana okey ingat betul-betul ya insurans hayat kalau keluar dalam exam Shaun sebenarnya hmm. bonus untuk kita ah. okey kerana kita hanya perlu ingat tiga perkara ya yeah. untuk kira premium insurans hayat pertama sekali kita fikirkan... kita ini jantinanya ya yeah. lelaki atau perempuan hmm. lelaki lebih mahal agak kenapa Shaun mungkin sebab keberangkalian untuk kita Uh, kena kecederaan lagi tinggi okay, tu. Okey alright. Ah ha, macam Syam kan sibuk macam tu kan Aa. selalu bersukan risiko tu tinggi mm. jadi lebih tinggilah risiko ya. Yeah. Yang kedua ialah umur. Mm. Makin berusia makin tinggi kadar nilainya. Yeah. Dan satu lagi jangan lupa bagi manusia. Okey bagi orang-orang yang merokok. Mm. Orang yang merokok ni lebih tinggi kadar insurannya. Kerana apa? Kerana mereka lebih terdedah pada penyakit, -penyakit lah yang yeah. kritikal tu. Mm -hmm. Jadi itulah cara dia. Jadi ingat ya, murid-murid semua untuk mengira insurans hayat jantina, hmm. okey, usia dan juga merokok ataupun tidak. Ya. Yeah. Okey, so dalam soalan kita nombor tiga ini, okey, jadual menunjukkan kadar bagi setiap RM1000 polis dengan insurans hayat yang ditawarkan oleh syarikat sentiasa tenang. Hmm. Okey, Kamal lelaki lah. Yeah. Okey, seorang juruteknik berusia tidak kurang 35 tahun dan seorang perokok tegar merancang membeli satu prosedur insurans hayat bernilai RM95,000. Hitung. Ingat, bila hitung, mm -hmm. mesti ada jalan kerja. Yeah. Kadar premium dalam ringgit Malaysia yang boleh dibayar oleh Kamal. Jadi, kita pun tahu tadi. Yeah. Kamal, 35 mm -hmm. tahun. Tapi ingat, berhati-hati. Ramai pelajar cuai ini, yeah. itu hilang markah. Sebab apa? Mereka nampak RM35, mereka tengok jadual, ah uh, 35 okay. Sedangkan soalan ini kata apa? Berusia tidak kurang 35 So, berapa umurnya? Hmm. Okey Berapa umurnya Tiga ha, puluh Enam Sebab yeah. dia kata tidak kurang Ya yeah, Lebih soal, daripadalah ha, ah. Soalan okay. ini soalan kebat aras rendah saja Tapi tricky lah Bagi ah. panjang yang tak alert Mereka kata umur tiga puluh lima lah yeah. Okey Jadi kamal Kita rujuk Kamal seorang lelaki Okey mm -hmm. lelaki So rujuk jadual lelaki Kemudian Berusia Tidak kurang tiga puluh lima Maka umur mereka adalah Tiga puluh enam tahun Baik. Rujuk perjadual enam tahun. Okey, yang ketigalah dia ni seorang perokok tegar. Jadi kena rujuklah bahagian merokok. Ya. Jadi apa kena buat? Okey, dah dapat tiga perkara itu, okey jantina, umur dan juga tabiat merokok-merokok tu, hanya perlu rujuk jadual saja. Okey, okey. Jadi jadualnya warna merah itu untuk jantina, biru untuk umurnya dan yang ketigalah merokoknya ni tu, bahagian pink tu. Okey. Jadi setiap berapa ringgit tadi saya kata, soalan begitu tadi adalah setiap seribu ringgit. Okey. Okey, jadi setiap rm ringgit Kamal kena bayar sebanyak RM2.5. Dan Baik. dia nak membeli tadi RM95,000. Asal so, macam mana kiraan dia? Ha. Okay. Ha, formula pengiraan sinsur hayat diberikan dalam perusahaan. Tetapi kalau kita ingat lagi bagus. Yeah. Sebab sangat senang lah Sean. Iaitu mm -hmm. jumlah nilai muka Baik. yang nak dibeli per dengan RM1,000 dan darab dengan jadual. Ha. Itu sahaja. Itu sahaja. Ya. Yeah. Okay. Yeah, yeah. Okay. Jumlah yang nak dibeli, hmm. soalan akan beri per dengan RM1,000. Biasanya begitu lah, syarikat insurans akan bagi RM1,000. Yeah. Okay. Kemudian darab dengan ikut jadual, oh. dah dapat jawapan. Ha, huh. tu oh, sahaja. macam tu je ego. Ya, yeah, macam saja nak kira. Oh, Jadi setiap je. bulan, mm -hmm. okey, Kamal perlu membayar RM198.75 RM198, untuk untuk cover dirinya sejumlah RM99. Katakanlah hari ini Kamal beli. Ya. Yeah. Esok ditakdirkan Kamal Kena tu apabila ketika kejadian. Oh. Okey, dia sudah menerima 95,000 ringgit. Hmm. Walaupun baru bayar sekali sahaja. Ah, itulah kelebihan insurans. Ya. Yeah. Tapi tapi apa jadi? Saya tanya Shaun lah ya. Hmm. Apa jadi kalau contoh katakan Kamal ni beli 10 tahun. Yeah. Sampai 10 tahun Kamal yeah. tak ada kematian, yeah. tak ada sakit apa-apa, okay, tak ada ah. cacat apa-apa. So apa dia pada, pada duit dia ni? Ya, yeah, satu soalan yang bagus. Saya pun tak tahu ikut. Okey. Ingatan lah. Yeah. Ini sebab kebat aras tinggi sikit lah. Uh -huh. Okey. Apabila tiba masanya. Ya. Yeah. Okey. Syahun sihat segar-bugar. Haa. Kamar Ya. Kamar segar-bugar. Tidak meninggal. Tidak sakit. Okey. Tidak cedera. Tidak hilang apa-apa. Jadi apa dia dapat? Dia akan dapat kembali wang yang telah dibayar ini. Oh ya ke? Berserta dengan faedahnya. Wow. Kerana insurans hayat. Mm -hmm. Dia ni berbentuk tabungan. Yeah. Kita menabung. Mm -hmm. Cuma bezanya. Bezanya ialah kalau kita simpan dekat bank mm. kita boleh keluarkan bila-bila masa. Yeah. Tapi dekat insurans ni tak boleh keluarkan. Ah. Sampai tempoh matang tak gunakan mm. mereka akan bayar balik kepada kita. Bersama yeah. faedah-faedahnya. Wow. Ah. Tapi kalau kita, kalau kita dah guna mm. tak ada simpanan tu habislah. Ha yeah. ah. okey sound. Oh. Macam tu pun kira macam insurans saya ni macam menggalakkan kita untuk ada hi, uh, satu kehidupan yang sihat supaya kita boleh hidup dengan lebih lama yeah. sampai uh, insurans matang dan kita boleh dapat uh, pulangan wang daripada uh, insurans tersebut. Iya betul. Macam wow. macam saya dan syariah. Okey. Saya tak bimbang apa-apa jadi pada saya saya tak bimbang. Kerana saya tahu waris saya isteri dan anak, anak saya mm -hmm. dah ada sejumlah wang yang mereka boleh gunakan untuk mereka hidup. Cuma mereka akan hidup tanpa saya ajalah. Ah, ah okey okay. alright. Baik cikgu dan saya nak tanya kepada mommy yang ada dalam tayangan adakah semua faham apa yang cikgu dah terangkan tadi? Bagilah thumbs up kalau anda faham ataupun sekiranya anda ada apa-apa soalan, ada soalan tak? Semua faham. Baiklah cikgu dan sekarang saya rasa kita boleh berehat seketika. Kembali semula selepas ini di slot sukses SPM 2022. Didik TV KPM Didik TV KPM Hai semua, anda sedang menonton Slot Sukses SPM 2022. Mata pelajaran kita pada hari ini adalah matematik bersama dengan Cikgu Azman dan juga jurubahasa isyak kita pada hari ini iaitu Cikgu Syazlin. Baiklah Cikgu, boleh tak Cikgu terangkan sikit apa itu insurans motor? Hmm. Okey, insurans motor. Yeah. Amat penting dimiliki oleh semua pemilik kenderaan bermotor. Yeah. daripada motosikal sampai sebesar-besarnya. Ha. Kenapa perlu penting ini? Kerana berlaku apa-apa kita akan ada sejumlah wang yang akan kita tahu boleh digunakan untuk membaiki kenderaan tersebutlah Atau kalau kita langgar orang yeah. kita ada wang untuk bayar ganti rugi pada mereka. Baik. Nah, itu pentingnya. Uh -huh. Jadi insurans motor ini ada tiga jenis. Yeah. Yang pertama adalah komprehensif, uh -huh. yang kedua adalah pihak ketiga kebank kecurian dan yang ke, sorry yang kedua adalah pihak ketiga kecurian yang ketiga adalah pihak ketiga sahaja. Okay. Kita selalu selalu, selalu, selalu selalu dengar first party, third party itu sebenarnya. Ha. Ah. Okey. Jadi kat dengar insurans motor komprehensif. Komprehensif ibarat macam ni, okey, dia paling besar sekali. Okey. Saya ada insurans, tiba-tiba terlanggar Shaun. Ah. Oh. Saya tak risau sebab yeah. apa? Sebab saya guna kunci saya untuk baiki kereta Shaun dan yeah. untuk bantu Shaun bayar perubatan Shaun. Oh. Tapi kereta saya boleh cover juga tapi yeah. cedera saya tak cover. Haah. Ah kerana insurans motor hanya cover motor saja. Okey, baik. Jadi macam cedera saya? Mm -hmm. Kena ambil insurans kemalangan diri. Mm. Okey. Insurans pihak ketiga kebang hajaran. Saya sama kevensi tadi juga. Okey. Saya langgar sound. Okey. Kereta sound? Cedera sound? Saya tanggung guna sembilan insurans. Okey. Tetapi kereta saya macam mana? Ha. Ah. Akan di cover kalau kereta saya terbakar dan dicuri. Oh. Ha, itu sebab namanya pihak ketiga kebangsaan tu kan. Yeah. Kalau sekadar remuk saja mm -hmm. kena bayar sendirilah dia saya. Okey, baik. Ha, okay. Dan pihak ketiga pula yang paling murah sekali. Mm -hmm. Saya langgar sound, Okay, Apa jadi? saya akan guna isu saya untuk baiki kereta Shaun dan kereta Shaun. Okay. Kereta saya, cedera saya sendiri tanggung. Okay. Itu perbezaan dia. Mm. Okey, kita tengok satu-satu. Topik ini memang sangat penting. Dan paling banyak pengiraan. Oh, okay. Tetapi pengiraannya sama sahaja, step by stepnya. Ya. Yeah. Okey? Okey, contoh soalan yang pertama. Rahim, saya nak minta pelajar baca kot. Okey, uh, boleh sikit. Uh -huh. Okey, Silakan saya nak minta. Siapa-siapa, silakan. Ya. Yeah. Okey, silakan. Uh, Ainor Alia, silakan Alia. Rahim mempunyai sebuah kereta berkapasiti enjin 1600 cc yang akan tamat tempoh tidak berapa lama lagi. Okey. Dia uh, telah terlibat dengan suatu kemalangan jalan raya di mana kereta miliknya telah dilanggar oleh sebuah lori yang menyebabkan kerosakan teruk semasa di dalam jalanan ke tempat kerja di Melaka. Okey, terima kasih Anur Alia ya. Alright. Jadi kita kita baca dalam kelas kita kena baca kuat-kuat. Okey, ha. tadi mungkin ada masalah masa teknikal kan? Yeah. Alright. Okey. Di sini soalan beritahu, Rahim ada sebuah kereta berkapasiti jenis 1600. Kereta apa ni 1600 ni? Biasanya. Ah uh, 1600 biasanya. Beza agak-agak uh -huh. macam Persona uh -huh. dan ke atas tu. Okey. Yeah. Yang akan tamat tempoh tidak lama lagi. Yeah, tetapi Rahim ini pernah mengalami kemalangan jalan raya... Mm -hmm. ...di mana kereta telah dilanggar oleh sebuah lori... Oh. ...menyebabkan rosak teruk semasa dia pergi perjalanan... ...ke tempat kerja di Melaka. Mm -hmm. Okey, soalan A. Semasa memperolehi cukai jalan dan insurans motor... ...Rahim diberikan kadar diskaun tanpa tuntutan berjumlah 25%. Berikan justifikasi anda. Kita selalu dengar kalau kita kemalangan... Yeah. ...tahun depannya kita nak beli insurans tak ada diskaun lagi dah. Hmm. Tapi kenapa Rahim dapat juga? Oh. Siapa nak cuba bagi tahu jawapan atau nak kongsi pendapat mereka, kenapakah Rahim masih lagi berupaya memperoleh tuntutan insurans 25%? Sedangkan dia pernah kemalangan. Hmm. Siapa nak cuba? Silakan. Salah A ada dua markah. Jadi ada dua sebab lah. Kemungkinan. Okey, silakan. Ya, yeah. Fatia Syahira. Fatihah. Dia layak mendapat NCD sebab dia dilanggar. Okey, terima kasih Syairah. Dan dia Syaira. tidak mempunyai insurans. Okey, alright. Terima kasih Syairah. Okey, mm -hmm. kena putuskan sikit dah tadi. Okey. Okey, alright. So, kita hanya layak dapat NCD iaitu no claim discount mm -hmm. ataupun diskaun uh, tanpa tuntutan kalau berlaku kes ada mana? Yang pertama kali ialah kita langsung tak guna insurans kita untuk tahun semasa. Ya. Yeah. Yang kedua ialah kita punya insurans itu kita punya kenderaan itu dilanggar. Ah. Bukan melanggar. Yeah. Okey, kalau kita melanggar tiada diskaun. Hmm. Okey. Jadi kes ini ialah dia telah dilanggar oleh lori. So biarlah rosak macam pun tetap dapat. Jadi untuk dua markah ini yang pertama sekali ya, inilah sebab dia. Keretanya dilanggar. Ya. Yeah. Yang kedua adalah dia tidak menggunakan insurans dia. Mm -hmm. Jarang kita, kita kita dilanggar oleh orang kita guna insurans kita. Uh -huh. uh, pemurah sangat tak boleh. Yeah. Okey, alright. Itu yang pertama. Terima kasih Syairah tadi. Okey, yang kedua B. Seterusnya, menggunakan jadual tarif insurans di bawah, okay. hitung kadar premium kasar yang perlu dibayar oleh rahim jika dia memilih insurans pihak ketiga. Okay. Tadi insurans hayat, tadi, saya telah membincangkan tentang tiga perkara yang perlu dilihat. Itu mm -hmm. jantina, mm -hmm. umur dan merokok. Yeah. Insurans motor pun sama juga. Mm -hmm. Lihat tiga benda juga. Yeah. Tapi kali ini kita akan lihat tiga C. Okay. Ingat, murid-murid ya. Tiga C. C yang pertama adalah lokasi lokasi okay. dalam Aha. sini ya. melaka hmm. di mana melaka semenanjung malaysia ya. Okay. yang kedua cc enjin kereta dia berapa okay. 1600 cc ya. itu c yang kedua okey dan c yang ketiga lah polisi polisi nak beli jenis apa okay. tadi kita bincang tiga okey kan dia nak apa kan dia nak beli pihak ketiga okey hmm. so itu dia dapat tu tiga benda ya? fue escalate lokasi polisi dan juga uh, sorry lokasi sisi dan polisi. Ya. Yeah. Tahu tiga benda ni mm. rujuk jadual semua jadi dalam poket saya senang je. Oh macam tu Okey ya. Yeah. Melaka mm. semenanjung Malaysia. Lihat semenanjung Malaysia. Sisi nya 1600 Maksudnya, dia dia tidak lebih 1650. Yeah. 150 Yang tengah-tengah tu. Itu Ah yeah. ha, tu yang kedua. Dia yang ketiga lah nak beli polisi pihak ketiga. So rujuk jadual pihak ketiga. Itu saja. Okey, so untuk pihak ketiga ni macam ada soalan kata apa? Pihak ketiga ni dia tak perlu tahu berapa dia nak nak lindung. Mm -hmm. Cukup tahu di mana lokasi dan berapa sisi kereta saja. Terus, yeah. ha. terus ambil. Ah, terus ambil saja. Begini. Jabber jadual, mm -hmm. terus tulis premium asas 135. Kemudian, mm -hmm. Tolak dengan NCD. Diskaun. Jika ada. Okay. Tadi Encik Razli layak dapat. Ya. Yeah. Okey. Dia layak dapat, dia tolakkan. 25%. Jadi 25 per 100. Darab dengan 135. Dapat diskaun lagi. RM3. ringgit. lah murah. Dapat diskaun lagi. Ah. Jadi hanya perlu bayar sebanyak ini saja, RM1. Okey. Hanya bayar RM1 saja Untuk cover keretanya bagi sepanjang tahun akan datang. Ya. Yeah. Okey. Inilah langkah pengiraan insurans pihak ketiga. Okey. Okey. Kita lihat yang kedua. Soalan berikutnya. Martina. Okey. Senang agak. tak? Tak, tak baca soalan pertama? Ya. Yeah. Tiga C. Okay. C yang pertama, lokasi. Kucing Sarawak. Mm -hmm. Tengok Sarawak lah. Yang C kedua adalah polisi. Eh, sorry. Kapasiti enjin. CC. 1,003. tiga. So, seribu tiga tidak melebihi. 1,004. empat. Okey. Tengok di situ. Dan yang ketiga adalah polisi. Nak beli polisi apa? Komprehensif. Okey. Tahu tiga C, uh, rujuk. Sabah Sarawak tidak lebih 1.4 dan juga komprehensif. Tapi semua kena ingat Syah ya kat sini ya. Yeah. Untuk pengiraan insurans komprehensif, mm -hmm. soalan maklumkan bahawa jadual ini hanya untuk dikirakan RM1000 yang pertama sahaja. Okey. Ha okay. jadi dalam kes ini dia nak beli RM60000 perlindungannya. Tapi yeah. untuk RM1000 yang pertama saja rujuk jadual. Mm -hmm. Cara tulisnya RM1000 yang pertama 196 20% ikut jadual. Ya. Yeah. Selepas itu, nak di covernya RM60,000. Mm -hmm. Tapi baru kena RM1,000. Lagi RM59,000 tu nak buat macam mana? Ya, uh ya. -huh, Okey, murid-murid, tolong bantu kaw kawan-kawan yang di luar sana. Bagaimana kita mengira lagi sebahagian wang itu? Siapa-siapa nak cuba, silakan. Jangan malu-malu. Okey, sebab apa kita kita dah perlu buat exam ni, yeah. kita kena urus masa dengan baik. Uh -huh. Tak boleh lambat-lambat. Lambat-lambat tak cukup masa. Yeah, okay, silakan. Betul. Siapa nak cuba angkat tangan? Ya. Cikgu, mungkin kita boleh pilih seorang ya, Cikgu? Boleh pilih. Ah, ha, ah. Ya. Siapakah yang saya rasa nak pilih? Saya rasa nak pilih macam, macam nak pilih Alexandra. Alexandra, ha. ya. silakan. Okey, cuba Alexandra. 59 bagi 1000 darab uh, 20 20 uh, 30 20 30 Okey terima kasih Alexandra. Okey betul. Di sini pelajar-pelajar kena ingat satu perkara yeah. untuk baki berikutnya, okey. 50 60000 ditolak dengan 1000, okey ataupun terus buat 55000 tak apa. Okey, mm -hmm. per dengan 1000 dan kena darabkan dengan kena ingat untuk Sabah Sarawak perlu didarabkan dengan rm 2030 Oh, untuk okay. semenanjung RM26 mm -hmm. Okay, takut takut kalau soalan tak diberi tak, maklumat tak diberi dalam soalan. Nah, jadi kita takut. Jadi kalau boleh hafal. Yeah. Sabah Sarawak 2.3%, Semenanjung adalah 26 ringgit. Jadi tambahan lagi sebanyak rm ringgit. Okey. Tambahkan kedua nilai tersebut, mm -hmm. maka dapatlah premium asas. Okey, selepas ini tolak pula dengan NCD jika ada. Okey, dalam kes ni ada NCD 20%. Jadi ah. tolak lagi, dapat diskaun lagi 20%. Okey. Jadi didarabkan dengan 1.93, maka dapat potongan sebanyak RM2,7878. Apabila premium asal ditolak dengan, dengan NCD, maka dapatlah premium kasar. Yang kasar ni kita kena bayar. Ya. Yeah. okey jadi untuk untuk coverage 60,000 hanya perlu bayar sebanyak 1,000 sahaja. Jadi untunglah kita. Ya yeah, betul. Okey, itu untuk pengiraan insurance komprehensif. Hmm. Okey. Kita lihat pula bagaimana kalau pihak kita buatkan kecurian. Lagi satu kita tengok. Okay. Jika Martina, ini seorang kebat, memilih untuk membeli insurans pihak ketiga kebakaran kecurian. Ya. Yeah. Hitung penjimatan yang akan diperoleh berbanding insurans komprehensi. Okay. Jadi dekat sini tiga markah. Janganlah kita buat cari insurans komprehensi berapa, cari pihak ketiga berapa. Sebab apa? Sebab yang komprehensi dah buat asal dalam B tadi. Just ambil sajalah. Cuma tinggal lagi nak mengira insurans pihak ketiga kebakaran dan kecurian. Okey. Jadi untuk pihak ketiga kecurian sama juga caranya. Mm -hmm. Cuma murid-murid perlu ingat untuk insurans pihak ketiga kebakaran dan kecurian ianya perlu merujuk kepada insurans komprehensif dari segi pengiraannya begitu. Yeah. Tetapi kita tak ambil insurans komprehensif ni. Kita hanya ambil 75% sahaja daripada jumlah kasar komprehensif Okey. Okay. Ini eh caranya. Ini kena komprehensiflah satu 333 ini. Inilah komprehensif tadi. Mm. Okey, untuk pihak kewecurian ketua hanya ambil ini saja. 75% sahaja. Baik. Okey. Kemudian darabkan dapat begini. inilah pengiraan pertama kita. Mm. Tapi yang ini tadi atas sajalah. Okey, tapi kita mesti letak sini. Selepas ini baru tolak dengan NCD. Ah. Okey, 20% tadi. Maka perlu bayar sebanyak ini diskaunnya dia kena tolakkan begini jawapan dia. Okey, jadi kita kat sini komprehensif. Kalau kita beli komprehensif, perlu membayar sebanyak RM1,190.12. Yeah. Tetapi pihak ketiga kebangkan curian hanya perlu bayar RM830.30. Lebih murah sedikit. Mm. Ha, jadi, berapakah penjimatannya? Okey, bila nak, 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 sebut pasal jimat, mestilah yang tinggi atau yang rendah. Ha, ah. dia tolakkan. Penjimatannya sebanyak 1115.12 tolak hmm. dengan 8332, maka dia akan berjimat sebanyak 278 dalam 8, 8 yeah. Okey, itulah perbezaan antara pengiraan secara komprehensif dan juga pihak ketiga kewangan kecurian. Saya dengarkan Syah dan, uh -huh. dan nombor sekali ya. Hmm. Untuk pihak ketiga kewangan kecurian Mesti cari yang komprehensif dahulu sampai asas ini. Hmm. Tapi selepas itu, pastikan didarakkan dengan 75% itu. Ya. Ha, jika tidak, silaplah. Hmm. Okey. Okay. Jadi ada tanya apa-apa tak? Ha, ha, sifat, tak ada tak soalan daripada memikir kita yang ada dalam talian? Ada tak? Semua faham ya? Kalau faham, bagilah thumbs up. Jadi okay. pastikan anda semua ingat tiga itu ya, komprehensif kebakaran kecurian dan juga pihak ketiga. Okay? Yeah. Ketiganya berpotensi masuk dalam perusahaan kita. Ya, yeah, pastikan anda faham yang ketiga-tiga tersebut dan sekarang kita, kita pula akan berehat seketika. Kembali semula selepas ini di slot sukses SPM 2022. Didik TV KPM KTV TV KPM. Anda sedang menonton slot sukses SPM 2022 bersama dengan saya Sean Steven. Mata pelajaran kita pada hari ini adalah matematik bersama dengan Cikgu Azman dan uh, beliau juga terkenal dengan slogan matematik itu kacang. Hmm, betul tak, Cikgu? Betul. Okey Cikgu, jom kita teruskan. Okey, alright. Seterusnya dalam topik insurans ini, okey, Tadi awal kita dah bincang tentang insurans hayat. Mm -hmm. Kemudian insurans motor. Satu lagi yang penting dalam topik insurans adalah co-insurance. Apa itu co-insurance? Okay. Co namanya pun co, kerjasama, perkongsian, berkongsi yeah. kerugian. Okay? Alright. Jadi topik ini ialah co-insurance. Dalam co-insurance kita ada dua subtopik yang kecil iaitu co-insurance kebakaran dan co-insurance perubatan. Tahun lepas Shaun hmm. dalam SPM kita telah diuji tentang co-insurance perubatan. Jadi agak-agak yeah. kalau kita dah uji dah agak tahun ini akan keluar lagi tak? Agak-agak Shaun. Kadang-kadang kita pun tak tahulah ego sebenarnya. Biasanya kan kita anggapan kita biasanya mungkin tak keluar. Mungkin tak keluar Mungkin Mungkinlah kan? Mungkin mungkin. kan. Jadi hmm. jadi kita cuba bincang yang satu lagi. Yeah. Insur uh, co-insurance kebakaran. Uh -huh. Okey, co-insurance kebakaran. Satu topik yang kecil sebenarnya tapi besar ceritanya. Yeah. Okey. Kita bagi situasi Encik Rashidi ada sebuah rumah yang ditaksirkan bernilai RM280,000. Syarikat insurans jernih menawarkan premium insurans kebakaran kecurian dengan kadar co insurance 80-20 dan deductible 7500. Okey, sekali saya baca, boleh faham hmm. tak apa ini? Uh, maksud ini? Aku apa maksud 80-20? Uh -huh. Mungkin yang 80-20 ni sebab co insurance kan ego okay. ada kerjasama, mungkin ada sesetengah pihak yang Uh, ada perlindungan sehingga 80%. Manakala Siapa yang, yang berlindung tu? Uh, uh. Soalan yang betul-betul bagus, Cikgu. <laughs> saya <laughs> Uh, harap kalau cukup boleh terangkan kepada okay, saya. Sebab sebab tadi si Chong kata dia majuk itu kacang je. Ah. Okey, alright. So, untuk koinsur kebakaran 80 20 merujuk kepada bila kita berlaku apa-apa kemalangan, hmm. kebakaran atau kecurian, 80% syarikat akan tanggung. Ah. 20% kita tanggung. Ya. Yeah. Okey, jadi untuk kes ini, okey, ni dah tak sirat ini, contoh kata Cik Rashid ni, dia ada sebuah rumah. Jadi nak beli insurans, yeah. maka syarikat insurans datang ke rumah dia, tengok rumah dia luar dalam, mm. tengok apa perabotnya, tengok apa barangnya ada. So macam syarikat insurans kata, Cik Rashidi, rumah encik ni kita dah lihat dah, luar dalam, perabot semua, dikaksirkan bernilai 280,000. Ya. Yeah. Jadi pihak kami nak menawarkan insurans kepada pihak pada pihak Cik Rashid mm. dengan perjanjian quotation 8020. Okay. ini bermaksud Berlaku apa-apa, 80% ditanggung oleh syarikat, 20% Encik Rashid tanggung. Tapi ada kat deductible. Deductible hmm. ni apa dia? Sejumlah yang kita perlu tolak dulu. Orang yang telah beli insurans. Okey. Jadi, dekat sini, untuk itu Encik Rashid ini hmm. janganlah beli insurans berjumlah RM2,800. Sebab apa? Sebab itu 100%. Yeah. Kita hanya perlu beli setakat mana yang? Syarikat tanggung sahaja. Baik. Jadi, kita hanya perlu beli setakat 80% sahaja. Hmm. So, kes ini pula. Seperti begitu tadi ya. Okey. Kes ni. Encik Rashidi ini pula dia membeli perlindungan berjumlah RM200,000. Okey. Hitung penalti insurans yang dikenakan jika rumahnya mengalami kebakaran yang kecil menyebabkan kerugian rm 20000 Mungkin store terbakar, rugi banyak hmm. ni. Berapakah dia akan claim? Berapakah okay. dia akan dapat? Tapi soalan ni kata, dia nak berapakah penalti insurans? Apa maksud penalti? Ingat dalam kepala semua orang semua, bila disebutkan penalty insurance, mm -hmm. bermaksud Encik Rashidi ini beli tidak ikut syarat. Ah. Tak beli 80%. Yeah. Mungkin beli kurang. Mm. Okay. Jadi kita lihat. Untuk menyelesaikan soalan ini, pertama sekali, kena tahu berapakah jumlah yang sepatutnya kita beli. Baik. Berapa peratus? 80%. Yeah. Jadi kira dulu. Okay. 80% ini. 80 per 100 dengan 20 ribu sepatutnya Cik Rashidi ni membeli sebanyak rm ringgit. Okey. Okey. Tetapi sekarang dia beli RM200,000 ya. Maksudnya dia beli tak ikut syarat. Ha, hmm. bila tak ikut syarat, nak claim pun tak boleh claim penuh. Ya. Yeah. Okey, jadi macam mana kena buat? Okey, begini cara dia. Sepatutnya dia beli RM224,000. Mm -hmm. mm -hmm. tak tebal RM7,500. Tapi yang dia beli RM200,000. Rugi pula RM25,000. Okey, ingat murid-murid ya. Bila beli tak ikut syarat, pengiraannya lain sedikit. Kalau kita beli ikut syarat, jumlah kerugian tolak dengan deductible sahaja. Baik. Jadi kalau kalau Cik, Cik Rashidi beli RM24,000 tadi, dia rugi RM25,000 hanya perlu tolak dengan RM7,500 sahaja. Hmm. Tapi kalau dia beli, tak cukup. Bila tak cukup, kena ingat formula ini. Formula ini diberi dalam spm. Okay. Tetapi kadang-kadang murid ni tak tahu nak guna. Ah, ha, tak nak guna. Jadi kalau tak tahu guna, ingat dia eh, ingat cara begini. Ah, ha, bila boleh tak ikut syarat, jumlah yang boleh dituntut hanyalah jumlah yang dia beli per dengan yang sepatutnya dia beli. Baik. Darab dengan kerugiannya berapa. Ah, ha, itu cara yang dia boleh tuntut. Okay. Jadi dia hanya boleh tuntut berapa? Okey, gunakan kalkulator kita saja dapat jawapan. Dia hanya boleh menuntut sebanyak 22,300 dan 43 sen. Hmm. Tak boleh tuntut banyak ni. Kerana tak cukup syarat. Okey. Banyak ni dia boleh claim. Jadi berapa penaltinya? Berapa kerugian dia? Jadi untuk ini penalti ni kerugianlah. Yeah. Okay, jadi penaltinya adalah ini dia. Cara dia. Penalti insurans, jumlah kerugian ditolak dengan jumlah yang dia boleh tuntut. Hmm. Jadi dia sudah rugi sebanyak itu jawapan dia. Okey. 2675 ringgit 50 sen. Oh. Ha. Kalau beli ikut syarat tak payah Total gini. Yeah. Inilah dia namanya penalty insurance itu perbezaan antara jumlah kerugian dengan jumlah yang dia boleh tuntut. Hmm. Okay, boleh faham boleh semua ya? Faham yeah. ke? Ya. Senang je ni kacang je. Okey. Ah. Alright. Okey, saya terus tengok. Kali ini. Ha. Tadi Encik Rashidi membeli RM200,000. Ya. Yeah. Sekarang dia beli pula RM230,000 lah kes ini. Ah, ha, Sebab so kebat sikit. Okay. Encik Rashidi membeli perlindungan insurans bernilai RM230,000. Jika rumahnya terbakar dan musnah sepenuhnya, hitung pampasan yang akan diterima oleh Encik Rashidi. Berikan justifikasi berkenaan jumlah tersebut. Okay. sekarang ni soalan SPM kan ni matematik banyak yang berkaitan dengan berikan alasan, berikan yeah. justifikasi. Mm -hmm. Okey, murid menulis panjang sikit. Okey. Kes sekarang ni lah dia beli 23000. Rumahnya terbakar tinggal tiang sahaja. Oh, yo. Berapakah pang saya akan terima? Okey, kalau kita nak kira insurans ni, macam cakap awal tadi, awal-awal tadi, dan dalam kelas saya cakap, bila berlaku 100% kemusnahan, hmm. pengiraan insurans adalah jumlah yang dibeli ditolak dengan deductible sahaja. Baik. Okey, jadi sepatutnya dalam ni kesnya, sepatutnya Cik Rashidi boleh dapat berapa? Okey. Inilah yang dia akan dapat. 224000 tolak deductible. Okey, kenapa tak buat 230 tolak dengan 2500? Sedangkan dia beli banyak tu. Ya. Yeah. Tadi saya katakan tadi, bila berlaku kemusnahan 100%, jumlah yang dia beli terus tolak dengan deductible. Tapi kenapa dekat sini dia tolak dengan 224 saja, bukan 230? Hmm. Kenapa berkurang 6000 ni? Ya. Yeah. Agak-agak kenapa? Okey, jom kita tanya murid kita itu. Ada cuba, cuba. nak cuba-cuba? Yeah. Nak cuba bagi tahu. Okey, soalan ni mungkin mungkin aras tinggi sikit ni. Uh -huh. Mungkin bagi tak eh ada ke soalan macam ni? Okey, uh -huh. silakan. Sila buat cuba. Ada yang nak cuba tak? Boleh angkat tangan ya? Yeah, okay, Nurul Fatihah. Nurul Fatihah. Okey, silakan. Uh, syarikat insurans hanya akan membayar setakat mana yang uh, mereka lindungi. Okey. Hmm, okay. Terbaik. Terbaik dan terbaik. Itulah dia. Ah. Sebab itu sepesan tadi, mm -hmm. jangan kita beri insurans lebih daripada sepatutnya. Kita yeah. rugi. Kenapa perlu bayar mahal kalau mm -hmm. kita boleh bayar murah? Mm -hmm. okay. Sedangkan kita bayar, 232, tapi syarikat kata tadi, kami hanya akan tanggung setakat maksimum tadi 80%, 80%. 224,000. Yeah. Kenapa boleh lebih? Okey, tunjuk kaya ke okay. jangan tunjuk kaya okey itu bukan kaya sebenarnya tu itu tak pandai namanya okey jadi syarikat hanya akan bayar setakat mana yang diorang tanggung sahaja okey yeah. jadi jangan tolakkan 230 dengan dengan kerugian okay. dengan deductible tapi tolak dengan sejumlah yang ditanggung oleh syarikat saja hmm. walaupun bayar lebih jadi elakkan beli lebih daripada rugi sangat-sangat okey jadi itu tadi Cakap eh? Apa maksud, apa nama satu term dalam insurans yang mengatakan bahawa syarikat yang tanggung setakat yang dia cover saja. Okay. Namanya itu ialah indemnity. Ha, indemnity. Ini saya cerita sikit, Syah nak Syah ha, dan anak-anak murid semua. Boleh. Bila rumah kita 100% terbakar, ha. okay. jumlah yang dibeli tolak dengan deductible sahaja. Okay. Di mana, contoh kalau beli 230. Yeah. Okay. Pampasan Pasal akan dapat dua satu enam Kenapa? Kerana syarikat hanya cover dua dua empat saja. Jadi dua dua empat tolak dengan dia tebal akan dapat dua satu enam. Tak boleh buat dua tiga satu ni tolak tujuh lima. Akan dapat dua dua lima. Tak boleh. Jangan tolak dengan dia beli. Sebab apa? Walaupun dia beli lebih, tapi formula memerlukan hanya akan dikira maksimum setakat mana yang mereka cover sahaja. Mm -hmm. Okey. Jadi inilah namanya konsep indemnity. Yeah. Indemnity. Okay, kalau mula-mula ditanya, apakah kos indemnity? Iaitu syarikat hanya menanggung setakat mana mereka cover sahaja. Yeah. Ataupun syarikat hanya membayar, mengembalikan kewangan pemegang polisi kepada yang asalnya sahaja. Baik. Right. Okay, alright. Okey, terima kasih cikgu atas sama, perkongsian sama. ilmu cikgu pada hari ini dan sebelum kita berakhir boleh tak cikgu berikan sedikit hmm. rumusan dan juga kepentingan apa yang penting dalam topik insurans ini? Okey, terima kasih. Ada dalam murid semua. Tajuk insurans ini sebenarnya nampak macam banyak membaca sebenarnya dia sangat mudah. Kita hanya perlu tahu beberapa perkara saja. Yang pertama sekali tahu apakah definisi utama dalam insurans. Ya. Yeah. Yang kedua adalah tahu beza insurans hayat dan insurans am. Yang ketiga tahu kira premium insurans hayat. Yang keempat adalah tahu kira premium insurans motor. Dan yang kelima adalah tahu kira pampasan berkaitan dengan co-insurance. Ini sahaja yang kita perlu tahu untuk menguasai topik insurans dan sejamin dan pasti. Ya, jaminan pasti. Dengan tahu tiga, lima perkara ini, yeah. matematik itu kacang, insurans ini pasti dapat jawab dengan markah penuh dan terbaik sekali. Sean. Yeah. Silakan. Dan dengan itu, matematik tu Kacang je. Ya, betul. Terima kasih, cikgu, Sama -sama. atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini. Dan juga kepada jurubasik syarikat kita, cikgu Syazlin. Dan serta murid kita yang berada dalam talian kepada anda yang menonton sekarang. har-har ia -har memberi manfaat kepada anda semua. Dan kita akan berjumpa lagi di kelas yang seterusnya. Bye, semua.